don't forget to subscribe my channel, Hamduk Mana. Sas. Assalamualaikum, selamat datang lagi ke channel Hang Duk Mana. Mari kita dengar respon atau sidang media dari MB Selangor dan pimpinan Kerajaan Perpaduan dengan kemenangan keputusan PRK Kuala Kubaru. Pakatan Harapan boleh 14,000 dan PM boleh 10,131, majoriti 3,869. Okey, tuan-tuan, mari kita dengar respon dari MB Selangor. Di akhir nanti kita komen macam biasa. Salam Malaysia Melani, yang berhormat Menteri Digital, yang berhormat Saudara Tobin Singh, dia selaku Timbalan Kerusi Pakatan Harapan Negeri, yang berbahagia dan berbahagia juga lain Kerusi UMNO dan Barisan Nasional MB Selangor, Barisan Kepimpinan Rakan-rakan daripada Kerajaan Perpaduan, daripada Pakatan Harapan dan juga daripada Barisan Nasional, dan sudah pasti yang diraihkan Yang Berhormat Pang Sertau. Kami diwakili kawasan KKB yang akan diumumkan secara rasmi tidak beberapa minit lagi atau tidak beberapa jam lagi, dan kita sedang menunggu signal daripada pusat penjumlahan undi untuk kita bersama-sama ke sana dan diumumkan sebagai pemenang. Sebagaimana yang telah sedia maklum, kiraan awal ataupun kiraan tidak rasmi yang dicatatkan setelah keseluruhan 78 peti-peti undi ataupun saluran-saluran diputuskan, mencatatkan bahawa calon nombor 2 Kerajaan Perpaduan dan Kabupaten Harapan telah berjaya mencatatkan lebih daripada 3,800 majoriti dalam pilihan raya kecil Kuala Kubaru yang berlangsung pada hari ini. Beberapa kejayaan-kejayaan yang patut saya rekodkan di sini. Pertama, daripada segi peratusan undi yang telah diterima oleh Pakatan Harapan dan Perpaduan adalah meningkat lebih kurang 3% berbanding dalam pilihan raya kecil. Yang lepas, kita telah mendapat sekitar 54% majoriti, dan kali ini kita telah, bukan maksud saya, 54% undi, dan pilihan raya kali ini Bang Sotau telah berjaya mengambil lebih kurang 57%. Pemutusan suara atau undi dalam pilihan raya kali ini. Kedua, beberapa pencapaian yang sangat membanggakan. Kita telah berjaya merampas PDM undi awal dan undi pos yang sebelumnya mengambil pihak lawan khususnya dalam PRU dan PRN. Yang kedua, ada 3 peti undi yang sebelum ini kita tewas, iaitu peti undi Kerling, peti undi Sungai Air Jenik dan peti undi Pertak. Dan dua merupakan kawasan majoriti Melayu dan juga Islam dan juga Bumi Putera. Jadi kita percaya ini merupakan satu signal, dan juga kalau mereka anggap pungutan suara, inilah pungutan suara endorsement kepada Kerajaan Perpaduan Selangor. Kita juga ingin melihat bagaimana pengurangan majoriti yang telah dicatatkan walaupun PM masih menguasai Bandar Baru Batakali ataupun Bandar Utama Batakali apabila majoriti mereka menyusut sebelum ini sekitar 1,700 undi kepada 1,300 undi sahaja. Justru bagi pihak pengerusi Pakatan Harapan Negeri Selangor, Menteri Besar Negeri Selangor, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh pimpinan-pimpinan parti-parti Kerajaan Perpaduan yang telah bekerja keras sepanjang pilihan raya ini, dan juga seluruh jentera-jentera dan pasukan kita yang terdiri daripada pelbagai lapisan, sama ada daripada kelompok induk iaitu cabang, bahagian dan sebagainya, dan juga pemuda dan wanita, dan tidak ketinggalan NGO-NGO yang telah bekerja dan membantu kita sepanjang pilihan raya kecil Kuala Kubaru ini berlangsung. Sudah pasti harapan saya kepada Puan Pang untuk dapat meneruskan kerja baik yang telah dilaksanakan oleh mendiang Lee Kee Yong selama ini di Kuala Kubaru, dan juga memastikan beberapa kelemahan-kelemahan yang boleh diperbaiki
ataupun perkhidmatan-perkhidmatan yang boleh dipertingkatkan daripada masa ke semasa, terutamanya dalam memastikan servis dan perkhidmatan terbaik kepada rakyat dan seterusnya dapat meneruskan legasi kemenangan perpaduan di Kuala Kubu Baru dan boleh menjadi penyuntik untuk kita merampas balik kerusi-kerusi yang ada di Parlimen Hulu Selangor, termasuk pilihan termasuk Parlimen Hulu Selangor dalam pilihan raya umum yang akan datang. Sekali lagi saya ucap ribuan terima kasih kepada semua yang telah membantu, kepada Datuk Ira Megat dengan UMNO dan Barisan Nasional yang dapat menurunkan ini yang berkata sangat dengan baik, dan sudah pasti rakan-rakan saya dalam Pakatan Harapan yang telah bekerja keras dan juga menangkis dakyah-dakyah dan juga serangan yang cuba dibuat ataupun yang cuba ditimbulkan daripada gerombolan Perikatan Nasional. Jadi kita juga ucap terima kasih kepada pegawai pengurus pilihan raya, petugas-petugas keamanan dan sebagainya yang telah menjadikan pilihan raya ini sebagai satu pilihan raya yang aman, tenang dan dapat berlangsung dengan baik, walaupun ada sedikit penurunan, sekitar 7% penurunan ataupun lebih kurang 7-8% penurunan berbanding daripada PRN yang lepas daripada segi kadar turun mengundi ataupun jumlah turun mengundi. Model kerajaan perpaduan ini ataupun gerak kerja kerajaan perpaduan dengan kempen yang efektif dan berkesan, targeted voters yang telah ditetapkan daripada awal boleh dijadikan sebagai pedoman kepada kita dalam menghadapi kemungkinan-kemungkinan pilihan raya dan juga persediaan untuk pilihan raya umum yang akan datang. Jadi saya ucap terima kasih sekali lagi. Saya percaya PAM akan mampu untuk berkhidmat dengan baik untuk semua rakyat dan pengundi-pengundi di DUN Kuala Kubu Baru dan juga ini soalan. Sebelum ni PN ada menyatakan apabila mereka kalah dalam PN ini akan masak kerja di sekarang airport dan belakang. Sebenarnya PN menghantar pendidik untuk mengakulkan langkah yang tadi dapat. 3 hari sebelum pilihan raya berlangsung, mereka sudah seolah-olah mengaku kalah dengan mengatakan ingin menghantar petition. Dalam fakta perjalanan pilihan raya, petition merupakan salah satu daripada kaedah untuk menyemak keputusan pilihan raya. Itu hak kepada masing-masing untuk menetapkan. Tapi kita yakin kita telah menjalankan kempen yang berkesan, kempen yang targeted, kempen yang berhemah, yang tidak perlu mencaci maki ataupun menabur tindak sepanjang pilihan raya ini sebagaimana yang ditunjukkan dalam kempen-kempen Perikatan Nasional, termasuk menimbulkan kekeliruan dalam banyak perkara. Jadi itu hak masing-masing. Tapi bagi saya 3 hari lepas bila Saudara Takirin menyebutkan itu adalah petanda-petanda bahawa mereka sudah menyedari mereka akan tewas dalam pilihan raya Kuala Kubu Baru. Soalan? Ada lagi soalan? Kalau dari segi hari itu orang kata nak bagi referendum kita baru inilah nak menunjukkan sebenarnya rakyat dalam melihat kejelasan inilah dan tidak bersetuju dengan kenaikan upah terkait itu kan. Jadi ni aku mengenai mengikut usaha itu lah mengikutkan usaha mereka itu tidak menunjukkan hasil lah. Itu dakwaan dan usaha mereka. Tapi kalau kita ambil kayu ukur yang telah ditetapkan mereka, apa dia? Kita mendapat peningkatan di beberapa DM undi Melayu menunjukkan Melayu lebih yakin dengan kerajaan perpaduan itu. Itu mengenai pejabat awam yang sebagai besar adalah pejabat awam. Pejabat awam telah menyatakan sokongan dan keyakinan kepada kerajaan PMS dan kerajaan perpaduan. Dan kerajaan perpaduan masih lagi mendapat sokongan yang kukuh dan ampuh daripada pengundi-pengundi pelbagai kaum, termasuk masyarakat orang asli yang memberikan undi yang sangat signifikan dalam negara. Dato' Sri, yes. Earlier you mentioned there is a drop between 7-8% in the turnout. Yeah. Does this signify voters fatigue or it has nothing to do with that? In any PRK or PRN, there are the slips of turnout. If you see in PRU, the numbers of turnout is almost 70%, but it dropped to 70%. And overall, and in KKB,
In the case of PKB, last BRN is 69, now it's become 61 or 62%. So it's not sure the path ethic, but I think the PRK and BRN have their own dynamic. And if you see the PRN Melaka, PRN Johor, also show the decrease of the turnout of the elections of PRN. So it's a normal for us, but maybe the vibes of election is not just like PRN or PRN. Okay, ada soalan lain? Last question. Soalan untuk YB Park. Sekarang ini mandat telah diberikan kepada YB untuk rakyat. So, perkara pertama yang akan dimulakan perancangan pertama sebagai wakil rakyat. Pertama sekali, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua pengunci baru yang memberi kepercayaan kepada saya sebagai wakil rakyat, suara mereka di Dewan Undangan Negeri Selangor. Dan begitu juga, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada seluruh jentera daripada Kerajaan Perpaduan, Pakatan Harapan, dan terutamanya Barisan Nasional. Inilah kemenangan buat penduduk pengundi Kuala Kubu Baru. Dan saya juga nak mengucapkan terima kasih kepada saudari, mendiang saudari Lee Ki Hiong yang selama ini berdedikasi, berkhidmat kepada penduduk warga Kuala Kubu. Dan juga saya ingin mengucap terima kasih kepada Mr. Lee, suami kepada mendiang yang memberi sokongan yang penuh kepada saya. Perkara saya yang saya akan lakukan adalah saya ingin mendengar dan mencari masalah mana masalah yang paling terdesak kepada penduduk tempatan, dan saya akan bekerjasama, bergerak sebagai pasukan untuk menyelesaikan masalah tempatan untuk menjamin kesejahteraan rakyat. Dan saya juga ucapkan terima kasih kepada seluruh rakan media yang telah bekerja keras sepanjang kempen ini. Dan tidak lupa juga, kemenangan ini tidak lebih bermakna dengan sokongan penuh daripada suami saya dan juga keluarga yang tersayang. Dan last sekali, saya lah wakil rakyat kepada semua penduduk Kuala Kubu, tidak kira bangsa, agama dan latar belakang politik. Dan saya berhasrat untuk mewakil semua penduduk Kuala Kubu Baru. Sekian, terima kasih. Saya sebenarnya kempen ni saya duduk sini dan sekarang saya tengah cari rumah dan saya akan pindah di sini. Terima kasih. Saya rasa kita telah dengar apa disebut oleh Datuk Raja Besar dan saya tidak akan ulang apa yang beliau nyatakan tadi, tapi saya rasa satu perkara yang perlu kita rakamkan selain daripada ucapan terima kasih kepada seluruh jentera dan kepimpinan yang telah pun turun dan bantu dalam kempen 14 hari yang lalu, kita juga perlu rakamkan penghargaan kita kepada Yang Amat Terhormat Menteri Besar Selangor, kerana saya rasa keputusan dalam pilihan raya kecil ini menunjukkan satu endorsement terhadap pimpinan beliau dan juga Kerajaan Negeri Selangor, dan ini menunjukkan juga bahawa rakyat ingin meneruskan dengan kerja baik saudari Lee Ki Hiong. Dan saya rasa selepas 2 minggu berkempen, saudari Pang telah pun mendengar banyak masalah on the ground and work has to start now. So itu sangat penting, dan saya rasa dengan kerjasama Kerajaan Negeri dan semua pihak-pihak yang terbabit, ini adalah satu perkara yang akan diteruskan dengan segera. Selain daripada itu, saya rasa juga keputusan ini menunjukkan bahawa rakyat inginkan satu kerajaan yang stabil dengan misi dan visi yang stabil dalam pimpinan yang kita lihat dalam Kerajaan Perpaduan, khususnya dalam pimpinan Perdana Menteri kita Dato' Seri Ibrahim. Jadi kita menunjukkan
kepercayaan ini adalah kepercayaan untuk kita semua, dan saya mengucapkan terima kasih kepada semua kerana kita terpun berusaha dengan sungguh-sungguh untuk memenangkan calon kita dalam pilihan raya kecil ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani, mewakili Barisan Nasional Negeri Selangor. Saya ingin mengucapkan juga terima kasih kepada para-para pengundi daripada Gor Kuala Lumpur baru yang telah memberikan kepercayaan dan undi serta sokongan mereka kepada saudari PAH yang telah secara tidak resminya belum berhubung telah memenangi pilihan raya kecil Gor Kuala Lumpur baru. Daripada Pekan UMNO dan Barisan Nasional, kami melihatkan kerjasama yang telah pun kita bincang dan telah kita rangka daripada awal lagi, sebaik sahaja tarikh penamaan calon dan tarikh pengundian diumumkan oleh SPR, gerak kerja telah pun kita susun bersama dengan Pakatan Harapan. Keserasian jentera ini dapat kita lihat apabila UMNO dan Barisan Nasional telah diamanahkan untuk mengepalai, mengetuai 3 PDM hasil dari persetujuan sahabat saya Yang Berhormat Datuk Seri dan pimpinan Pakatan Harapan, dan kita telah memimpin ke 8 PDM yang majoriti Melayu itu dengan baik, dan Alhamdulillah 2 PDM telah dapat kita tawar semula termasuk PDM Kerling, Petak Kerling dan Sungai Kampung Air Jernih, dan ini merupakan satu telahan yang tepat sebab di peringkat awal lagi saya telah maklumkan kepada para pengundi UMNO dan Barisan Nasional yang berada dalam Kuala Kubu baru, kita mengetahui strategi yang akan digunakan oleh bekas-bekas pemimpin UMNO yang telah berada di sana, yang mana mereka akan melakukan serangan, mereka akan memastikan, memujuk, merayu, mengelirukan pengundi-pengundi ahli-ahli UMNO. Alhamdulillah, keputusan yang telah kita dapat lihat daripada PDM-PDM majoriti Melayu telah membuktikan bahawasanya pengundi-pengundi ahli-ahli UMNO tidak langsung termakan dengan pujukan, rayuan, penipuan, fitnah yang telah dibuat oleh bekas-bekas pemimpin UMNO yang telah berada dalam Perikatan Nasional. Jadi saya percaya inilah satu daripada gandingan yang baik, kepercayaan yang diberikan atas satu sama lain dalam sebuah pasukan yang kuat. Saya percaya saudari PAM juga boleh memainkan peranan kerana calon yang kita ketengahkan dalam harapan mewakili kerajaan perpaduan adalah satu calon yang baik, dan saya percaya saudari PAM boleh melaksanakan tanggungjawab dan tugas beliau sebagai ahli Dewan Undangan Negeri Kuala Kubu baru yang lebih dinamik, efisien dan bertanggungjawab di masa akan datang. Jadi pihak Barisan Nasional, terima kasih sekali lagi, dan kita akan terus memberikan kerjasama agar kerajaan perpaduan yang dipimpin oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang dibantu oleh Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi sebagai Timbalan Perdana Menteri, akan kita perkukuhkan, kita stabilkan demi kemakmuran dan kesejahteraan rakyat dan perpaduan. Terima kasih. Mudah-mudahan dan juga rakan-rakan media yang telah berkampung di sini membantu, dan juga Yang Amat Berhormat Datuk Seri, saya juga ada peluang ini mengucapkan terima kasih kepada semua jentera-jentera UMNO Barisan Nasional yang telah berkampung bersungguh-sungguh, sehingga kan saya sendiri semalam keluar daripada tempat ini jam 5.10 pagi tadi untuk memastikan supaya pengundi-pengundi putih UMNO dan Barisan Nasional akan tetap bersama dengan kerajaan perpaduan dan sampai masing-masing. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih. Sebelum saya menutup sesi press conference ataupun sidang media ini, pertama bagi pihak Menteri Besar Negeri Selangor, kepimpinan Pakatan Harapan, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan selamat ulang tahun UMNO yang ke-78. Yang disambut pada tahun ini, iaitu 11 hari bulan ini. Dan hari ini juga ada sambutan 25 tahun keadilan yang berlangsung di Sabah. Dan semoga dengan ini akan menguatkan lagi gerak kerja dan juga pengurusan dan juga pentadbiran kita. Saya cuma nak recall tadi, based on the history of by-election in Selangor, Balakong, Sungai Kandis, the numbers turn out is very low, it's below 50%.
I still remember Sungai Kadi 745%, Balakong last time is only 43%. So, and this time around we managed to make 61%, almost 62%. I think it's a very good number. Consider as a pilot. Okay, jadi saya ucap terima kasih. Kita kena bagi ruang pada PAM dan kawan-kawan untuk kedewan pengumuman. Jadi kita tangguhkan dulu sidang meja ini. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, tuan-tuan, komen saya lah dengan kemenangan ni. Ah, so berkurang lah kalau diorang, kalau lah PN menang ni, habislah diorang kecoh satu Malaysia lah. So kita nampak undi-undi apa, askar, undi-undi polis apa semua ni, undi awal ni, undi kerajaan lah, dah berpihak kembali kepada kerajaan perpaduan. Okay, tuan-tuan, semoga kita terus bersatu di Malaysia ni dan terus menyokong kerajaan perpaduan dan PMI Anwar Ibrahim. Assalamualaikum.